Hari ini, eh, oke, Pak Yasinnya ada, sip Mas Ridwan. Wah, Ada. oke. Oke, Kak Fadzil udah masuk belum ya? Kak Fadzil. Kak Fadzil. Bentar, aku WA Kak Fadzil. Oke, nggak apa-apa, Kak. It's okay. Oke, Mas Rofi. Oke, Mas Ringgo. Nanti kalian juga boleh nih, kalau kalian foto kegiatannya, kalian boleh bagiin di story, terus tag ke Green Controls ya. Nanti di repost sama Green Controls. Oke, Mas Didik. Ini berarti yang ikut satu kelas ya, atau kelas 11 ada berapa kelas? Ada beberapa kelas, Kak. Oh, oke. Okey, baik. Okey. So hari ini kita akan buat untuk exercise 9. Okey. So adik-adik juga boleh terus buat untuk exercise 9. Untuk exercise 9 kita akan buat untuk shutter pula. Okey. So jom kita sama-sama buat untuk exercise 9. Okey, saya share dulu. Okey. So semua dah buka ya untuk ETS. Alright. Kalau kata semua sudah get ready, okey, kita ulang balik semula untuk kerja-kerja bagi training ETS untuk buat programming. Mengikut kepada step yang pertama, kita akan create untuk new project. So first kali kita akan create new project, tekan tambah. Okey, kemudian kita akan masukkan nama project sebagai Kinex Shutter. Okey, backbone tukarkan kepada TP. Alright, so backbone tukarkan kepada TP. Okay, bila sudah tukar pada TP, create project tersebut. Okay, kita create project tersebut. Alright. Okay, so bila kita dah create project tersebut, langkah yang ketiga dalam create new project adalah masukkan project number. Okay, untuk masukkan project number pula, tekan semula ETS kotak hijau. Okey, ada ETS kotak hijau, tekan ETS, tekan Connect Shutter sekali. Kemudian kita akan masukkan project number.
So, project number kita kalau ikut pada exercise 9 adalah SH-0003. Okay. So, kita masukkan project number adalah SH-0003. Okay. Kemudian, tekan semula ETS, kotak hijau, untuk kita masuk balik dalam projek. Okey, tekan semula ETS. Okey, barulah kita akan masuk balik dalam projek. Okey, kemudian step yang kedua adalah untuk kita buat building structure. Maksudnya kita nak create untuk building structure. So, untuk building structure, langkah yang pertama adalah kita kena lakukan building part. Maksudnya kita kena masukkan nama untuk building part. So, untuk building part, tekan connect shutter terlebih dahulu. Okey. So, tekan connect shutter terlebih dahulu. Barulah kita akan nampak di bahagian atas adanya tulisan add building part. Okey. So, tekan connect shutter terlebih dahulu. Kemudian di bahagian atas kita akan nampak ada add building parts. Okey, kemudian tekan add building part tersebut dan kita masukkan nama untuk building parts. Dalam exercise, building parts ataupun building name namanya adalah Miss Lia Terrace. Okay, so kita masukkan namanya adalah Miss Lia Terrace. Okay, so ini adalah building part. Kemudian kita tekan OK. Okay. Alright. So saya ulang balik semula. Untuk masukkan building parts, tekan connect shutter. Kemudian atas ni akan bertukar menjadi add building parts. Alright. Tekan add building part tersebut. Masukkan nama dan klik OK. Okay. Alright. So seterusnya dekat connect shutter kita akan nampak adanya segitiga. Tekan segitiga tersebut. Segitiga bermaksud ada folder di dalam connect shutter ataupun ada building di dalam connect shutter. So bila kita buka segitiga, kita tekan segitiga, kita akan nampak adanya Miss Lia Terrace. Okay. Alright. So langkah yang seterusnya bila dah buat building part adalah melakukan atau memasukkan floor. Okey, dalam soalan, kalau kita tengok pada soalan, floor kita adalah level 2. Dekat mana kita nak jumpa? Dekat group address structure, main group dia tulis level 2. Okey, so tekan Miss Lia Terrace terlebih dahulu. Atas akan terus bertukar menjadi add floors. Okey, tekan add floors tersebut. Kemudian masukkan namanya kepada level 2. Okey. Alright. Kemudian kita tekan OK. Okey. So bila kita tengok lagi sekali, okey, dekat Miss Lia Terrace adanya segitiga. So tekan segitiga tersebut, kita akan jumpa level 2. Right? Kita akan jumpa level 2. Baik. Seterusnya, bila kita dah masukkan floor, langkah yang seterusnya adalah kita nak memasukkan room. Jadi, tekan level 2 terlebih dahulu. Kemudian, add rooms. Okay, so kita add rooms. Masukkan roomsnya, namanya adalah bedroom 2. Okay, ada satu saja bedroom, iaitu bedroom 2. So, kita masukkan bedroom 2. Use, kita boleh pilih apa-apa use sekalipun. Kalau ada bedroom, kita boleh ambil bedroom. Kalau ada living, kita boleh ambil living. Okey, kemudian kita tekan OK. Right? Kita tekan OK.
Okey, kemudian seterusnya kita akan nampak dalam level 2 adanya bedroom 2. Baik, selepas sahaja kita dah siap untuk building part, kita buat floor. Dah siap floor, kita akan buat room. Dan bila dah siap room, seterusnya kita akan buat KNX DB. Jadi, untuk KNX DB, kena tekan tengah-tengah di antara add device dan juga delete. Okey, jadi kita akan nampak ada simbol segitiga di antara add device dan delete. Jadi kita tekan segitiga tersebut. Okey, kita tekan segitiga tersebut. Kita akan nampak adanya kabinet. Okey, so kita akan nampak adanya kabinet. Tekan kabinet tersebut dan masukkan namanya adalah KNX DB. Okey. Kemudian kita tekan OK. Okey. Boleh ya? Okey, sampai sini boleh? InsyaAllah boleh. Adik-adik semua sudah pandai. Sudah pakar-pakar ini. Laju sudah masing-masing. Okey. So, seterusnya langkah yang ketiga adalah kita nak add produk. Baik. Untuk add produk, okey, kita kena tekan dekat katalog. Okey, tekan katalog. Kemudian akan keluar katalog di bahagian bawah. Okey. So, sama juga kita ambil green control terlebih dahulu. Okey, kemudian kita search dia punya nombor serial. Okey. Untuk komponen yang perlu kita masukkan, okey, komponen yang perlu kita gunakan mengikut kepada exercise adalah power supply, shutter actuator, two gang push button dan USB interface. Okey. So, power supply dan USB interface tidak perlu kita masukkan database kerana power supply dan USB interface adalah plug and play. Bermaksud tidak perlu melakukan programming kepada power supply dan USB interface. Baik, sekarang kita masukkan two gang push button terlebih dahulu. Jadi adik-adik cari GC10 PB002. Okey, kita search GC10PB002 dekat bahagian search catalog. Okey. Jadi kita akan nampak adanya GC10PB002. Okey. Kita ambil, kita highlight tersebut. Okey, kita tekan dekat database tersebut. Kemudian kita dragkan ataupun kita tarik masuk dalam bedroom 2. Okey, kita tarik masuk dalam bedroom 2 dan kita lepaskan. Okey. So dia akan terus masuk dalam bedroom 2. Database tersebut akan terus masuk dalam bedroom 2. Jadi dalam bedroom 2 kita akan nampak adanya KNX DB dan adanya 1, 2, 3, 4 gang push button. Okey, so ini adalah kita punya push button. Baik, seterusnya bila kita dah masukkan untuk kita punya 2 gang push button, seterusnya kita nak masukkan pula untuk shutter actuator. Okey. Untuk shutter actuator, dia punya nombor serial adalah GC06 SH001. Okey, search GC06 SH001. Baik. Okey. So dekat situ kita akan nampak adanya shutter actuator 4 channel.
So saya ulang, search untuk GC06 SH001. Jadi adik-adik boleh nampak ada satu database untuk GC06 SH001. Okey, untuk database bagi charter actuator, tarik masuk dalam KNX DB. So adik tarik masuk dalam KNX DB. Okey. Masukkan kita punya database dalam KNX DB dan dalam KNX DB hanya ada satu sahaja, okey, iaitu satu sahaja database, iaitu GC06 SH001. Okey, boleh ya? Okey, baik. Seterusnya, langkah yang seterusnya pula adalah kita tutup semula kita punya katalog. Jadi tekan pangkah, tekan pangkah untuk tutup katalog. Alright, so bila dah tekan pangkah pada katalog tersebut, seterusnya kita akan tukarkan nama untuk database tersebut. Okey, nama untuk database tersebut. Okey, jadi kita pergi dekat GC06SH001 dulu. Tekan GC06SH001 dulu. Okey, sebab kita nak tukarkan namanya. Nak tukar nama boleh tengok pada bahagian belah kanan. Okey, tukarkan namanya kepada 4-channel shutter actuator. Okey, so tukarkan namanya kepada 4-channel shutter actuator. Okey. Okey, baik. So bila kita sudah tukarkan namanya, tekan balik semula dekat GC06SH001. Okey, bila kita tekan balik, automatik nama tersebut akan bertukar. Okey, nama tersebut akan ditukarkan secara automatik. Baik. Okey. So dah selesai untuk shutter actuator. Seterusnya tukarkan nama untuk 1, 2, 3, 4 gang push button. Jadi kita tukarkan namanya kepada 2 gang push button. Okey. Kita tukarkan nama pula 1, 2, 3, 4 gang push button kepada 2 gang push button. Okey. So, bila sudah tukarkan nama, sama juga, klik semula dekat 1, 2, 3, 4 gang push button. Okey, automatik dia juga akan bertukar menjadi 2 gang push button. Okey. Alright. So, semua boleh ya? Laju-laju semuanya. Okey. Baik. Seterusnya adalah langkah yang keempat. Okey. Jadi, langkah yang keempat ni kita akan buat parameter setting. Parameter setting, macam semalam saya beritahu, adalah function untuk push button. Okey, parameter setting adalah function untuk kita punya push button. Alright. Jadi, untuk 2 gang push button, okey, kita tekan 2 gang push button terlebih dahulu. Dekat bahagian bawah sekali tu kita akan nampak adanya group object dan adanya parameters. Okey. Jadi tekan sahaja parameters tersebut. Okey, tekan sahaja parameters tersebut. Baik. Okey. Dekat sini bahagian general hanya ada 2 perkara sahaja yang perlu ditukar.
pertama adalah push button type. Okey, push button type. Push button type kita perlu tukarkan kepada to rockers. Okey, kita perlu tukarkan kepada to rockers. Alright, jadi kita tukarkan kepada to rockers. Okey. Kemudian mengikut kepada soalan. Soalan dia kata dia nak push button. Dia tak nak rockers. Bermaksud rocker 1 dan rocker 2 kena jadikan sebagai independent. So, jadikan rocker 1 sebagai independent button. Rocker 2 juga kita jadikan sebagai independent button. Okey. So, rocker 1 jadikan sebagai independent button. Rocker 2 juga kita jadikan sebagai independent button. Okey. Baik. Jadi, seterusnya, sebelum kita nak melakukan yang lain, saya nak beritahu terlebih dahulu. Okey, sebentar. Saya nak beritahu dulu. Okey. Alright. Okey. So, macam sebelum ni, bila kita gunakan switch dimming, kita ada dua operation. Satu adalah untuk short operation. Okey. Dan satu adalah untuk long operation. Alright. Untuk shutter juga sama, di mana kita ada dua operation. Satu adalah untuk short operation dan satu lagi adalah untuk long operation. Okay. Alright. Okay. So, untuk short operation bagi shutter dan juga long operation bagi shutter berbeza. Sebab shutter ini adalah movement. Okey, movement bermaksud dia ada up dan dia ada down. Dia tidak ada toggle, dia tidak ada on dan dia tidak ada off. Okey. Jadi, perkara pertama dulu, sebelum kita nak melakukan apa ni? Astagfirullahaladzim. Sebelum kita nak melakukan parameter setting, okey, minta maaf. Sebelum kita nak melakukan parameter setting, kita kena kenal pasti terlebih dahulu yang manakah digunakan untuk long operation dan yang di manakah yang digunakan untuk short operation. Baik. Untuk long operation, okey, dia adalah benda yang bergerak. Movement. Okey. Maksudnya macam mana? Bila kita tekan lama dekat button, shutter kita akan bergerak. Sama ada dia akan bergerak naik ataupun dia akan bergerak turun. Okey. So, itu adalah untuk long operation. Baik. Untuk short operation pula adalah stop. Okey, pergerakan untuk stop. Bermaksud, bila saya tekan sahaja sekali dekat push button, shutter akan terus diberhentikan. Okey, so itu adalah short operation. Okey, macam kita menggunakan kenderaan. Right? Bila kita menggunakan kenderaan, okey, bila kita menggunakan kenderaan, kenderaan kita akan bergerak sekiranya kita tekan pedal minyak. Betul? Okey, dan pedal minyak tersebut kena tekan lama, long operation. Berbeza pula dengan bila kenderaan kita hendak berhenti. Bila kenderaan kita hendak berhenti, kita akan tekan
break. Okey, kita akan tekan break dan dalam keadaan masa yang sekejap sahaja. Okey? Okey. So, untuk long operation lebih kepada up/down. Okey, bermaksud bila saya pilih up dengan down, kita boleh jadikan movement untuk shutter sama ada dia boleh jadi up ataupun down. Ataupun katalah saya nak pilih up sahaja pun boleh juga. Ataupun saya nak pilih down pun boleh juga. Okey. So dia ada 3 operation. Satu untuk up/down ataupun up ataupun down sahaja. Baik. Okey. Untuk short operation pula, okey, untuk short operation pula, sekiranya kita tengok, okey, untuk short operation tidak ada perkataan stop semata-mata. Dia akan ada perkataan stop adjust. Okey. Jadi untuk dekat short operation ni, dia mestilah berlawanan di antara long operation dan juga short operation. Okay, sebentar ya. Okey. Alright. Maksudnya macam mana? Katalah long operation kita gunakan up down. So stop operation saya akan pilih stop adjust up/down. Okey, sebab dia ada perkataan adjust. Okey. Bagaimana pula dengan kalau long operationnya up? Bila long operationnya up, short operation akan berlawanan daripada long operation. Maksudnya saya akan pilih stop adjust down. Okey. So kita boleh tengok dekat sini. Kalau sini adalah up, sini pula belah short operation pula kita akan pilih down. Okey, kita akan pilih down. Jadi dia akan jadi dua perkara yang berlawanan. Long operation adalah up, short operation adalah down. Baik, kenapa perlu berlawanan? Kenapa tak perlu gunakan operation yang sama? Okey, so saya terangkan. Katakanlah kita nak naikkan shutter kita setinggi ini. Okey. Alright, so boleh tengok kat saya punya gambar ni video. Katalah saya nak naikkan shutter saya setinggi ini. Tapi saya ternaikkan lebih daripada yang sepatutnya. Okey, saya nak naik tinggi ini tapi saya ternaik lebih daripada sepatutnya. Jadi bila saya naikkan, saya tekan stop, dia akan stop. Okey, so dia akan stop dekat sini. Kemudian katalah saya nak adjust. Bila saya nak adjust, saya akan tekan button yang sama dengan long operation tadi. So, bila saya tekan button yang sama, automatik dia akan adjust ke bawah. Tekan lagi sekali, dia akan adjust ke bawah. Tekan lagi sekali pun dia akan adjust sampai tahap yang kita perlukan. Baik. Sebab itu, long operation dan short operation mestilah berlawanan. Kalau long operation adalah up, short operation adalah down. Okey. So, untuk long operation bagi down, short operation kita akan pilih stop, adjust, up. Okey. So, kita boleh tengok dekat sini, dia jadi perkara yang berlawanan. Baik. Kalau long operation kita ambil down, short operation pula kita akan ambil up. Okey, so dia akan jadi benda yang berlawanan. Baik. Boleh ya? Okey. Dah tergosok-gosok matanya. Okey. Jadi,
Kita berbalik semula pada ETS. Alright, so kita boleh tengok dekat sini, kita berbalik semula pada ETS. Okay. So, untuk button 1, okay, untuk button 1, kita buat terlebih dahulu untuk button 1. Okay. Function of the channel kita kena tukarkan kepada shutter control. Kenapa kena tukarkan function of the channel kepada shutter control? Sebab button 1 kita nak gunakan untuk kawal shutter. Okey, button 1 kita nak gunakan untuk kawal shutter. Jadi kita akan pilih shutter control. Okey, bila kita pilih shutter control, kita boleh tengok ada long operation dan ada short operation. Kalau adik-adik tengok dekat short operation, okey, boleh tengok stop dia ni, dia tidak ada stop semata-mata, tetapi dia akan ada adjust. Okey. So, kalau ikut pada soalan exercise 1, button 1 digunakan untuk up/down dan juga stop. So, up/down adalah long operation dan stop pula adalah short operation. Jadi tak perlu kita tukar. Okey. Pergi pula pada button 2. Okey, bila kita pergi pula pada button 2, function of the channel kita kena tukarkan daripada switch kepada shutter control. Okey. Button 2 juga function pada exercise adalah up/down plus stop. Bermaksud long operation adalah up/down. Okey. Dan short operation pula adalah stop, adjust up/down. Sama juga macam button 1, tidak perlu kita tukar. Hanya tukar kepada shutter control sahaja. Okey, baik. Seterusnya untuk button 3, function of the channel kena tukarkan kepada shutter control. Okey, sebab kita masih lagi menggunakan button 3 sebagai shutter control. Okey, mengikut pada exercise, kita boleh tengok button 3 functionnya adalah up plus stop. Maksudnya, up adalah long operation. Okey. So, long operation kita pilih up. Okey. So, long operation kita pilih up. Baik. So, bila long operation pilih up, short operation automatik kita akan pilih berlawanan daripada up. Iaitu stop, adjust, down. Jadi kita boleh nampak, kalau long operation adalah up, short operation mesti kena pilih stop, adjust, down. Okey. So ini cara untuk kita buat kita punya setting bagi button 3. Okey. So button 4 pula. Okey. Function of the channel sama juga tukarkan kepada shutter control. Okey. Dan kalau kita tengok pada exercise, function untuk button 4 adalah down plus stop. Okey, down plus stop bermaksud long operation kena pilih down. Okey, untuk long operation kena pilih down. Dan short operation kita kena pilih stop, adjust, up. Okey. Untuk short operation pula kena pilih stop, adjust, up. Baik. Bila kita perhatikan betul-betul, kita akan nampak long operation dan short operation kedua-duanya berlawanan. Kalau long operation kita tekan lama, shutter akan turun. Kalau short operation pula, bila kita tekan sekejap, tekan sekali, dia akan stop. Dan tekan sekali lagi, dia akan adjust up. Okey. So, itu adalah cara untuk kita melakukan
parameter setting bagi shutter kita. Okey, untuk push button. Okey, baik. So, mohon pada adik-adik yang mana sudah siap, mungkin boleh sharekan untuk kita tengok sama ada betul ataupun salah. Okey, nanti tolong sharekan. Okey, pergi pada parameter dulu. Tekan parameter. Ya, betul. Okey, pergi dekat button 1. Okey, button 1. Okey, button 2. Baik, button 3. Okey, baik. Button 4. Okey, baik. Tahniah. Terbaik adik kita. Okey, yang lain mungkin ada yang nak share. Okey. So ini adik Jona kita. Okey, button 1. Okey, baik. Button 2. Okey, baik. Button 3. Okey. Button 3 salah itu. Short operation. Button 3. Betul. Kena pilih stop adjust down. Ambil stop adjust down. Okey, button 4. Okey, betul. Baik, tahniah. Terima kasih adik Jona. Pada yang lain, mungkin ada yang nak saya cekkan. Okey, adik Dian. Button 1. Okey, baik. Button 2. Okey, baik. Button 3. Okey, baik. Button 4. Okey, baik. Tahniah juga diucapkan. Okey, pada adik-adik yang lain, mungkin ada lagi. Ya, adik Rofi. Okey, button 1 okey. Button 2. Button 2 dulu, saya bentar tengok. Okey, baik. Button 3. Okey, baik. Button 4. Okey, baik. Tahniah juga diucapkan kepada adik Rofi. Sudah pandai-pandai ini semua. Okey, yang lain. Adik Fatur. Adik Fatur, tugang push buttonnya dulu. Tekan tugang push buttonnya, masuk parameter. Ya, button 1 dulu kita cek. Okey, baik. Button 2. Okey, baik. Button 3. Okey, baik. Button 4. Okey, juga baik juga. Tahniah, tahniah adik Fatur. Okey, adik Faiz. Okey, button 1. Okey, baik. Button 2. Okey, baik. Button 3. Okey. Button 4. Ya, okey. Tahniah juga diucapkan. Okey. Ada lagi yang nak kongsikan? Ya, adik Hakiki. Okey. Boleh besarkan ya. Okey, button 1 okey, button 2. Okey juga okey, button 3. Baik, okey, button 4. Juga baik. Tahniah juga diucapkan kepada adik Hakiki. Tahniah, tahniah. Okey, ada lagi adik-adik lain yang nak share? Ya, adik Ridwan. Okey, button 1. Baik, button 2. Ya, baik, button 3 juga. Okey, ya, baik, button 4.
Okey, baik. Tahniah juga diucapkan kepada adik Ridwan kita. Tahniah pada semua. Ya. Ada lagi yang mau share-nya? Ataupun terus kita akan buat untuk yang lain pula? Ya, adik. Adik Ringo kita. Baik. Ya, button satunya okey. Button dua okey juga. Button tiga. Button tiganya tak tekan lagi ya? Tak nampak tadi button tiga. Okey, button empat. Okey, baik. Tahniah juga diucapkan. Pandai-pandai semua ini. Hmm. Ya, adik Irwan juga mau share. Okey. Button satu okey. Button dua. Okey. Button tiga. Juga okey. Button empat. Ya juga okey. Okey. Tahniah pada semua. Alhamdulillah. Semua telah menepati. Kemungkinan lepas ni boleh kita ambil certified course. Okey. Daripada Belgium. Adik Nur Aziz mau share. Okey. Button satu. Okey. Kita tengok button satu dulu. Okey. Button dua. Okey. Button tiga. Baik. Button empat. Okey. Juga tahniah kepada adik Aziz kita. Okey. Hebat-hebat semua orang Indonesia ini. Ha. Lepas ni Izzy kena terus buat kerja lagi banyak. Amin, amin. Okey. Lagi ada lagi? Okey, kalau tidak kita akan terus pergi pada group address yang lain. Kita akan buat dulu yang lain lagi ya. Okey, nanti kita akan buat sama-sama lagi. Baik, saya teruskan dengan ETS 5. Okey, so kita buka semula ETS 5. Okey, alright. Jadi, semua parameter telah kita buat. Kemudian kita akan cek untuk group objek. Jadi kita akan semak untuk group objek. Baik. Untuk adik-adik yang kemungkinan buttonnya tidak bersusun. Okey, sekiranya button tidak bersusun, adik-adik cuma perlu tekan dekat ini number sahaja. Okey, for example, katalah button satu adik dekat bawah. Adik tekan number dekat sini. Sini ada number. Okey, sini ada number. Adik tekan number tersebut. Automatik group objek akan bersusun rapi. Mengikut kepada number dekat sini. Okey, so mengikut kepada number dekat sini. Ada number 1, 2, 6, 7 dan sebagainya. Jadi adik tekan saja number dekat situ. Baik. Okey. So, sudah siap untuk to game push button. Seterusnya kita pergi pada shutter actuator. Okey, jadi adik-adik semua tekan pada shutter actuator. Baik. Shutter actuator sepatutnya group objeknya mesti ada isi. Okey, group objeknya mesti ada isi. Sekiranya tidak ada isi, bermaksud adik perlu melakukan sesuatu pada parameters. Okey. Sekiranya tidak ada isi, okey. So adik kena pergi kepada parameters. Baik, tekan pada parameters. Okey, tekan pada parameters untuk shutter actuator ya. Kita tekan pada parameters untuk shutter actuator. Jadi kita akan nampak adanya protect setting, manual, channel A, channel B, channel C dan juga channel D. Okey, semua boleh nampak kat sini pun dia ada tulis 4 channel shutter actuator. Okey. So, tekan pada channel A. Adik-adik tekan pada channel A. Alright. So, bila adik-adik tekan pada channel A,
Halo, ini di aku aja Kak yang Kak Fazil nge-freeze atau di teman-teman juga ya? Sama Kak, di sini juga enggak. Ya, oke. Bentar ya Pak. Ini udah ada Kak Fazil lagi. Halo Kak Fazil. Tunggu ya teman-teman. Laptopnya Kak Fazil error kayaknya. Ya, internetnya di tempat Kak Fazil lagi nggak stabil nih, teman-teman. Tunggu sebentar ya. Okey, minta maaf. Tiba-tiba terputus line-nya. Okey, saya ulang balik semula ya. Sebentar ya. Ada masalah internet tadi. Okey. Alright. Okey, so saya ulang balik semula. Okey. So adik-adik pergi pada channel A. Alright, adik-adik pergi pada channel A. Kemudian ada nampak working mode satu sahaja dalam channel A. Dalam channel A tu dalam working mode tu pula adik-adik akan nampak adanya no function, blind dan juga shutter. So, kita pilih blind. Okey. Pilih blind. Right. So, bila adik-adik pilih blind, yang lain tak perlu diusik. Okey. Kita boleh belajar juga. Kalau nak belajar lagi benda-benda ni pun boleh. Okay. Pergi pada group object. Bila adik-adik pergi pada group objek, akan nampak adanya group objek. Okey, dah ada isi dekat group objek tersebut. Ada tally status, ada blind position, ada love position, move blind, love, adjust, stop dan sebagainya. Okey, so kat sini kita boleh nampak ada banyak jenis. Okey, boleh? Seterusnya kita akan buat untuk kita akan terus buat untuk group address. Jadi, untuk group address, kena tekan pada workplace. Okay. Kemudian pergi pada open new panel. Dan kita tekan group address. Okay. So, saya ulang balik semula. Untuk masukkan pada group address, tekan workplace, open new panel dan pilih group address. So, tekan group address tersebut. Okey, adik-adik akan nampak paparan untuk group address. Okey, akan nampak paparan untuk group address. Jadi, masukkan group address tersebut iaitu main group. Okey, untuk main group dia dah bagi namanya adalah level 2. Okey, so kita masukkan level 2. Okey, kemudian tekan level 2, automatik dia akan bertukar menjadi add middle group. Okey. Jadi tekan middle group tersebut dan masukkan middle group yang telah diberi dalam exercise iaitu shutter. Okey, iaitu shutter. Baik. Kemudian tekan OK. Jadi, bila kita sudah tekan OK, kita akan nampak adanya segitiga dekat level 2. Di dalam segitiga tersebut adanya kosong-kosong shutter. Okey. Baik. Seterusnya, kita akan buat untuk group address. Okey, sebelum kita buat group address, kita tengok terlebih dahulu untuk two gang push button.
Okey, untuk to game push button, kita boleh nampak button satu ada dua group objek. Okey, ada dua objek function yang berbeza. Satu adalah untuk up down, okey. Satu adalah untuk up down dan satu lagi adalah untuk stop. Tapi lengthnya adalah sama. Jadi dekat sini kena berhati-hati. Walaupun objek functionnya berbeza, lengthnya boleh jadi sama. Jadi kat sini kena berhati-hati. Baik. Okey. Jadi kita sudah tahu ada dua objek function ataupun dua group address yang perlu dilakukan. Okey. Kalau kita tengok pada soalan, load yang digunakan adalah satu sahaja. Okey. Load yang kita gunakan adalah satu sahaja. Kenapa saya kata satu? Sebab daripada button 1 sampai button 4, keempat-empatnya adalah satu load yang sama. Jadi, kita tekan pada 00 shutter. Okey. Tekan pada 00 shutter. Masukkan group address. Okey. Kita masukkan namanya adalah shutter. Baik. Masukkan namanya adalah shutter. Satu untuk up/down punya function. 1 bit. Okey. Satu lagi adalah shutter stop 1 bit. Okey. So ada dua group address. Satu adalah untuk shutter up down 1 bit dan satu lagi adalah shutter stop 1 bit. Kenapa ada dua group address? Sebab dalam satu button tersebut ada dua objek function. Okey, satu untuk up down, satu lagi untuk stop. Alright, satu untuk up down dan satu lagi adalah untuk stop. Okey. So kena ada dua group address. Okey. Walaupun length yang sama tetapi objek functionnya berbeza. Okey, kemudian kita tekan OK. Baik. Bila kita tekan OK, kita akan nampak ada dua shutter, okey, dua group address untuk shutter, satu untuk up down, satu untuk stop. Okey, baik. Langkah yang seterusnya, okey, kita nak linkkan group address kepada group of object. Jadi adik-adik perhatikan, sekiranya kat sini ada perkataan up down, adik-adik ambil tarik masuk dekat dalam up down. Okey. So adik-adik boleh nampak dekat sini. Kalau dekat objek function ditulis up down, adik-adik ambil shutter up down, masukkan dekat button satu tersebut. Okey, dekat objek function. Kalau sini dia tulis up down, objek function tulis up down, kita ambil group address yang ada tulis up down. Kalau sini dia tulis stop, jadi kita ambil group address yang ada tulis stop. So kita boleh nampak kat sini, kalau object function adalah stop, kita ambil group address yang ada perkataan stop. Okey, boleh ya? Baik, jadi kita isi terus, okey, daripada button 1 sampai button 4. So adik-adik boleh terus isi. Okey. Nanti kita akan semak sama-sama sama ada betul ataupun salah masukkannya tu. Okey, macam ni saya buat salah. Kita unlink balik semula. Okay.
So, dah siap untuk button 1 sampai button 4. Okey. So, ikut pada susunan. Kalau up down, mesti masuk dekat up down. Kalau stop, mesti kena masuk dekat stop. Okey. Baik. Selesai. Okey. Kemudian seterusnya kita akan masuk pada shutter actuator pula. Okey. Kita akan masuk pada shutter actuator pula. Okey. Untuk shutter actuator pula, kalau kita tengok dekat dia punya object function, dia cuma tulis CAHA blind. Okey, channel A blind. Dia tidak ada tulis object function sama ada up ataupun down. Okey, kalau kita tengok dekat sini, dekat shutter actuator, dia berlainan sikit sebab object function dia tak tulis sama ada up ataupun down. Okey, ada tak tulis up, down ataupun stop dekat object function. Cuma dekat name tu sahaja yang dia letak. Okey, dia tulis kat sini. Dia tulis kat name. So adik-adik boleh nampak ada perkataan move lines up down channel A. Kemudian pada nombor 18 pula dia tulis love adjust stop UD channel A. Okey. So shutter up down tarik masuk dekat bahagian nombor 17. Okey, nombor 17. Kenapa masuk dekat nombor 17? Sebab nama dekat sini dia tulis up down. Jadi kita ambil up down punya group address. Dan bila kita tengok length untuk nombor 17 adalah 1 bit dan sini juga adalah 1 bit. Okay. 10, 15, 16 tidak perlu dimasukkan kerana ketiga-tiga tu adalah 1 byte. Length yang berbeza. Okey. So, seterusnya masukkan shutter stop ke dalam stop. Okey, kalau kata sini ada nama stop, so kita masukkan stop punya shutter group address. Okey. Kalau dekat sini ada nama untuk stop, jadi kita ambil shutter stop 1 bit. Kita masukkan. Okey, boleh? Okey, baik. Jadi kita mohon pada adik-adik untuk kita semak sama-sama. Sekiranya ada yang sudah siap, mungkin boleh share supaya kita boleh betulkan sekiranya ada yang salah. Okey, adik Irwan kita. Okey, baik, betul. Tengok pada tu, geng. Okey, kejap sebentar ya. Okey, baik. Tahniah diucapkan pada adik Irwan. Kepada adik yang lain, mungkin ada lagi nak share. Okey, adik Ringo kita. Okey, shutternya betul. Okey, untuk tu game push button. Okey, baik. Tahniah pada adik Ringo kita. Betul semuanya. Okey, adik Chester Faiz kita. Okey. Okey, tu game push button betul. Shutter actuator. Okey, shutter actuator juga betul. Tahniah juga diucapkan kepada adik Chester Faiz kita. Okey, adik Fatul. Baik. Okey, untuk shutter actuator betul. Okey, untuk tu game push button. Okey, untuk tu game push button. Baik, juga betul. Tahniah diucapkan kepada adik Fatul. Okey, lagi pada mereka yang lain. Okey, adik Rofi kita. Okey, untuk shutternya betul. Tu game push button. Okey, baik. Juga betul pada adik Rofi. Tahniah juga diucapkan. Okey, adik Ridwan.
Okey, baik, betul. Okey, kepada Syatur juga. Okey, betul juga tahniah diucapkan. Hebat-hebat adik-adik kita sekarang. Hmm. Good job all. Ya, adik Dian Agus kita. Okey juga betul. Baik, untuk tugas push button. Okey, baik. Baik, tahniah, tahniah. Hebat-hebat semuanya. Hebat-hebat belaka semuanya. Tahniah, tahniah diucapkan. Ya, adik Jona kita. Okey. Okey, betul adik Jona. Cuma ejaannya salah saja. Okey. Okey, betul. Baik. Tahniah diucapkan kepada semua. Tahniah diucapkan kepada adik Jona juga. Jadi ada yang lain nak kongsi? Okey. Okey, adik Panji kita. Okey, betul. Tu game push button. Okey. Alright, betul. Tahniah juga diucapkan. Tahniah, tahniah pada semua. Sudah pakar-pakar ini. Adik Panji pun sudah pakar. Boleh buat sendiri lepas ni. Kita exercise lagi. Okey, shutter up down. Betul. Okey, tu game push button. Okey. Okey. Untuk adik Nur Hakiki, button 4 nombor 27. Ada dua operation, ada dua group address di situ, salah. Nanti padam satu tu. Ada tulis 001 di nombor 27. Iya betul yang tu. Okey, tekan unlinkkan saja. Okey, betul. Baik, tahniah, tahniah. Terima kasih kerana berani untuk sharekan adik Hakiki, tahniah. Okey, mana lagi yang lain? Kalau boleh kita betul-betulkan semua. Baik. Okey. Okey. Adik Nur Aziz okey untuk shutter. Untuk push button. Okey. Baik. Tahniah juga diucapkan kepada adik Nur Aziz. Lepas ni mungkin Pak Gurunya boleh buat lagi exercise-nya. Boleh tambah lagi exercise untuk mereka. Excited budak-budaknya. Studentnya Oke, siap. excited. Ya. Boleh tambah lagi exercise nanti. Boleh Bapak, silakan Bapak. Ya. Oke, ini masih ada yang mau dilanjut lagi, Kak Fazil? Untuk kelas kita, saya dah habis kot. Cuma ada tambah sikit sajalah, bagi tahu sikit saja. Exercise yang lain mungkin Pak Gurunya nanti boleh bagi mereka lagi exercise supaya mereka lebih lagi mahir, dan sekiranya ada barang, device-device mungkin boleh lagi kita nampak dengan lebih jelas lagi lah Pak Gurunya nanti. Okey. So, baik. Saya akan ajar pula berkenaan dengan report. Okey, so macam mana adik nak dapatkan report-report yang telah dilakukan. Okey, ETS bukan sahaja semata-mata untuk programming. ETS juga ada report yang telah disediakan. Maksudnya macam mana? Maksudnya, katakanlah adik telah melakukan programming. Kemudian Pak Guru ataupun klien ataupun customer nak minta report, okey, berkenaan dengan struktur ataupun report programming yang adik lakukan. Jadi dalam ETS juga boleh kita dapatkan report-report tersebut. Okay, baik, kita buka pada ETS. Okay, saya sharekan pada ETS. Jadi kalau adik-adik tengok pada ETS,
adik-adik akan nampak ada perkataan report. Ya, ada perkataan report. Sebelah workplace ada perkataan report sebelah kiri dia. Okey, so bila adik tekan saja pada report tersebut, okey, bila adik tekan saja pada report tersebut, alright, adik-adik boleh nampak report yang telah dikeluarkan. Adik-adik boleh tengok sama ada nak building function, building, group address, project certificate dan sebagainya. Okay. So, boleh tekan saja. For example, katalah saya tekan building function. Baik, bila saya tekan building function, kena tunggu dalam beberapa second. Dia akan terus pamerkan report. Okay, saya tunjuk besar sikit. Okay. So, dia akan terus pamerkan report. Okay. So, ini adalah report untuk building function. So, adik-adik boleh nampak dekat sini. Ada projek nama Connect Shutter dan ada projek number. Start kita buat bila, print bila dan status sama ada masih edit dan sebagainya. Dan bawah ni adik boleh nampak adanya building function. Okey, ada nama-nama building dan sebagainya. Kalau nak tengok pada building yang lain pun boleh. For example, kita tengok pada building juga boleh. Tidak ada masalah. Okey, so kita boleh nampak dekat sini. Okey, setiap report dia ada keistimewaan dia. Okey, dia dah siapkan. Okey. Kalau nak print, adik akan nampak ada simbol print kat sini. Okey, ada perkataan print. Tekan saja print tersebut dan kita boleh terus print direct dekat kita punya lab, kita punya printer. Okey, kita terus tekan saja print, kita boleh print. Okey, nak export, okey, ataupun katalah nak save, tekan saja kat sini export dan adik-adik boleh savekan adik punya report. Okey, dia terus automatik dalam bentuk PDF. Kita boleh tengok semua sekali. Okey, kita boleh tengok. Tak ada masalah. Okey. Baik. Ini adalah berkenaan dengan report. Okey. So, insya-Allah sekiranya adik-adik nak belajar ataupun mungkin ada pertanyaan dan sebagainya, boleh juga WhatsApp saya. InsyaAllah saya akan cuba melayani. Okey, boleh juga WhatsApp dan sebagainya. Okey, adik Cik Faiz mungkin tengah excited. Okey, lagi yang lain? Ada apa-apa pertanyaan mungkin sebelum kita nak mengakhiri hari ini? Alhamdulillah kita sudah habis selesai untuk pagi ini. Pak gurunya mungkin ada tanya. Ya, Master Fadil, terima kasih. Ini saya mau tanya kaitannya dengan logic function. Nah, contoh kayak ada logika and or itu Master yang ada di pas button itu atau di switch aktuator itu kan ada logic function. Nah, fungsi dari logic function itu sendiri untuk apa ya, Master? Okey, baik. So, untuk logic function ni dia sebenarnya lebih kepada dia sebenarnya satu programming yang kita boleh lakukan untuk menghubungkan di antara button ataupun sensor. Macam tu. Ataupun senang cerita, katalah Pak Guru ada dewan yang besar. Okey. Dalam sekolah ada dewan yang besar. Dan macam kita tahu, dewan yang besar tu dia ada button untuk hidupkan dewan besar tersebut. Okey. Kemudian daripada dewan yang besar, Pak Guru nak kecilkan dewan tersebut. So bila Pak Guru nak kecilkan dewan tersebut,
Dalam dewan kecil tu pun nanti kena ada button untuk dewan kecil. Kalau tidak, nanti dia akan ganggu pada dewan-dewan yang lain. Okay, for example, katalah satu dewan besar dibahagi dua. So, ada dewan kecil dalam tu pula. Dalam dewan kecil tu pun kena ada button juga. Jadi, logic function ni, bila Pak Guru buka dewan tu besar, button untuk dewan besar akan diaktifkan. Button untuk dewan kecil pula, dia akan closekan. Maksudnya, dia tak akan berfungsi. Okey. Bila dewan besar bertukar menjadi dewan kecil dibahagi dua, barulah dewan kecil punya button akan berfungsi. So, itu adalah logik punya function. Tapi sebenarnya ada banyak logik punya function. Itu cuma example-nya sahaja. Ada juga yang digunakan untuk sensor, okay, yang mana kita nak cut untuk sensor, ataupun ada juga digunakan untuk button-button yang lain pun ada juga. Okay, boleh ya Pak Guru ya? Oke, terima kasih Master. Baik, sama-sama. Adik-adik mungkin ada beberapa pertanyaan? Ini Okay. Pak, masih ada yang mau tanya nggak nih, mumpung masih ada Kak Fadzilnya? Ya, tak apa kalau malu segan bertanya dalam WhatsApp juga boleh kita bertanya. InsyaAllah WhatsApp tu mungkin kita akan kekalkan. Ya, saya akan ada dalam WhatsApp tersebut. Sekiranya ada apa-apa pertanyaan, boleh PM juga. Okey, boleh bertanya juga. Tidak ada masalah. Iya, nanti kalau masih ada pertanyaan boleh tanya-tanya juga ya Pak Yasin dan teman-teman di grup atau kalau mau PC langsung ke Kak Fadzilnya boleh. Siap Kak Zevana, siap. Okey. Baik. Jadi apapun saya mohon maaf. Oke, Kak Fadzil nge-freeze lagi nih Kak. Jaringannya mungkin bermasalah. Ini teman-teman siswanya udah pada ngerti ya Pak Yasin ya? Insya Allah sudah paham Ya. ini dengan adanya pelatihan ini. Yeay, nanti juara satu LKS. Doa amin, amin. Amin. Iya, Kak Fazil mungkin mau menyampaikan sesuatu, Kak. Tadi nge-freeze soalnya. Ya, please betul ya. Teruk betul lah. Okey. So saya pun minta maaf kepada Pak Guru, kepada semua adik-adik, kepada Z sekiranya apa yang saya ajar ini mungkin ada salah faham dan sebagainya. Jadi saya mohon kemaafan, beribu kemaafan daripada saya. InsyaAllah semoga uh, SMKN satu je pun, betul kan? Saya cakap Ya, akan jadi Betul. satu training center untuk KNX. Okey, akan menjadi satu training center untuk KNX yang mungkin pertama kali Z untuk sekolah. Ya, betul. Okey, so tahniah terbaik pada semua. Alhamdulillah. Terima kasih. boleh nih semuanya teman-teman kasih apresiasi buat Kak Fazil. Mungkin mau open mic atau di kolom chat say thank you sama Kak Fazil. Ya, Ya, Kak, saya dari perwakilan dari sekolahan untuk Pak Muhammad Fazil sama Kak Sifanya, terutama untuk Kakak Muhammad Fazil. Saya mengucapkan banyak terima kasih yang sudah membimbing saya dan teman-teman saya dan siswa-siswa saya selama 2 hari ini. Sangat luar biasa sekali untuk Bapak Muhammad Fazil. Cara menjelaskannya pun juga mudah dipahami oleh anak-anak saya, oleh saya dan Alhamdulillah. teman saya. Dan semoga Pak Fazil kedepannya tetap bisa membimbing sekolah saya, terutama anak-anak didik saya ini, supaya terus berkembang. Dan saya InsyaAllah, tidak bisa insyaAllah. memberi apa-apa untuk Bapak Muhammad Fazil, hanya bisa memberi ucapkan terima kasih Pak Muhammad Fazil. Dan saya mohon maaf untuk Bapak Muhammad Fadil kalau ada anak-anak saya atau bahkan dari sekolahan saya, dari Bapak Ibu guru yang kurang berkenan bagi Bapak Muhammad Fadil, saya
selaku mewakilinya mohon maaf yang sebesar-besarnya. Terima kasih untuk Bapak Muhammad Fazil dan untuk Kak Sifanya. Saya juga ucapkan banyak terima kasih sekali yang sudah menjembatani sekolah saya untuk bisa mengadakan pelatihan KNX ini, dan harapan saya ini terus tetap kita jalin kebersamaan supaya nanti teknologi-teknologi yang maju di green control kita juga punya seperti itu Kak Sifanya. Harapannya nanti saya ajukan ke sekolahan untuk bisa mendapatkan peralatan dari green control seperti itu Kak Sifanya. Terima kasih untuk Ya, Bapak Muhammad Fazil dan Kak Sifanya. Ya, sama-sama. sama-sama Pak Yasin dan semua teman-teman dari SMKN 1 Jepun Blora udah mau belajar KNX, ilmu yang baru, teknologi yang masih belum terlalu populer nih buat kita, tapi dengan belajar ini kalian udah jadi beberapa orang yang cukup terdepan gitu, udah mempelajari teknologi KNX ini. Semoga ilmu yang dibagikan sama Kak Fazil selama 2 hari ini bisa bermanfaat buat teman-teman. Nanti teman-teman juga bisa nonton-nonton lagi recording Zoom-nya. Nanti aku akan share recording Zoom-nya untuk dilatih terus gitu. Karena ilmu yang berkembang adalah ilmu yang selalu kita latih setiap hari. Tuh, semoga teman-teman juga bisa terus maju di pendidikannya. Nanti kalau ada LKS, SMKN 1 Jepun Blora bisa terus maju, bisa juara, bisa bawa emas buat sekolahnya, buat Indonesia. Oke, nanti kalau misalnya ada pertanyaan dari Pak Yasi, dari guru-guru sekalian, atau nanti kalau misalnya ada dari teman-teman sekolah lain yang mau belajar tentang KNX, boleh juga dikasih kontaknya kami ya Pak Yasin dan juga teman-teman yang lain gitu supaya makin banyak nih teman-teman siswa dan juga guru yang bisa punya pengetahuan yang sama tentang teknologi ini. Oke, thank you semuanya. Kita mau foto lagi yuk bareng-bareng hari Iya, terakhir. Ya, Nanti ya, ya, betul, boleh bareng ya. di-post ya di sosial media terus tag Instagram Green Controls. Saya kameranya nih. Oke. Udah pada siap belum? Oke, udah siap. Pak Yasin, mana Pak? Belum ada nih mukanya Pak Yasin. Oke, udah ada. Oke, siap ya. 1, 2, 3. Oke, sebentar. Aku save dulu. Yuk, lagi. Jempol. Oke, boleh. 1, 2, 3. Oke, bentar. Yuk, sekali lagi. Gimana? Gimana tuh? Oh gitu, kayaknya SMK bisa Kak. SMK bisa, SMK hebat. Itu moto dari Indonesia. Oke, 1, 2, 3. Alright. Oke deh, nanti foto-fotonya aku share di grup ya. Sekali lagi, makasih banget ke Fazil dan iya. makasih banget Yasin dan juga seluruh guru-guru udah mau nyempetin waktunya, udah bersedia buat belajar. Makasih ke Fazil udah mau ngajarin kita selama 2 hari ini dan juga teman-teman nih buat waktunya. Semangat terus ya teman-teman buat belajar, jangan pernah patah semangat. Kita yakin semuanya teman-teman akan jadi orang yang sukses suatu hari nanti. Oke? Yeay, oke. Makasih semuanya. Selamat beraktivitas kembali. Sehat selalu. Bye-bye. Bye.